Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Muslimin muslimat rahmati Allah, insyaAllah pada malam ini kita akan meneruskan kitab karangan Al-Imam Az-Zahabi, dan kita telah pun sampai ke dosa besar yang ke-13. Dosa besar yang ke-13 adalah berkenaan pemimpin yang khianat, zalim dan bertindak sewenang-wenang terhadap rakyatnya. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, seperti mana yang kita sebutkan pada siri yang sebelum ini, bila kita membaca nas berkaitan dengan kepimpinan, maka kita boleh bahagikan kepimpinan yang terdapat pada nas tersebut kepada dua. Satu, kepimpinan yang Nabi SAW memang betul-betul tujukan kepada khalifah, pemerintah kaum muslimin. Manakala bila kita lihat pula ada sebahagian nas di mana Nabi SAW berbicara kepada kepimpinan secara umum. Yang satunya berkenaan dengan khalifah, maksudnya pemerintah umum kaum muslimin. Satu lagi adalah orang yang diberikan jawatan. Mana-mana orang yang diberikan jawatan ataupun orang yang memiliki tanggungjawab amanah terhadap orang yang berada di bawahnya, itu juga kita sebutkan sebagai pemimpin. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan bermula pada muka surat yang ke-126. Muka surat yang ke-126. Riwayat daripada Abu Ubaidah. Abu Ubaidah bin Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan dari bapaknya, ia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar wa la ta'khudhunna 'ala yaday al-musi' wa la ta'turunnahu 'ala al-haqq atra aw la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum 'ala ba'd ثم يلعننكم كما لعنهم يعني بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم." Riwayat daripada Abu Ubaidah ini masih lagi membicarakan berkenaan dengan amar ma'ruf dan juga nahi munkar. Seperti mana muka surat yang berada pada sebelum itu, muka surat 125, di mana Al-Imam Az-Zahabi menukilkan beberapa riwayat berkenaan dengan amar ma'ruf dan juga nahi munkar. Jadi fahamlah kita seolah Al-Imam Az-Zahabi ingin maksudkan pemimpin ini salah satu tugasnya adalah dia kena bertanggungjawab terhadap menegur perbuatan-perbuatan yang buruk di kalangan masyarakat yang berlaku, dan juga hendaklah memerintahkan kepada rakyat ataupun orang di bawahnya untuk mengerjakan perkara-perkara kebaikan. Ini bertepatan dengan sabda Nabi SAW yang cukup masyhur. Saya fikir muslim-muslimat sering kali mendengarnya. Man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Barang siapa yang melihat satu kemungkaran di depan matanya berlaku, maka hendaklah dia menegur dengan tangannya. Kemudian riwayat tersebut bersambung, kalau tak mampu dengan lisan, kalau tak mampu dengan hati. Dan dengan hati itu merupakan selemah-lemah iman. Para syurahul hadis ketika mensyarahkan hadis yang kita sebutkan tadi itu, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, kebanyakan mereka menyebutkan biyadihi itu maksudnya adalah dengan kuasa. Tangan merupakan simbolik kepada kuasa. Dan kita tahu bahawa pemimpin, bila kita sebut pemimpin, maka yang sinonim dengan pemimpin itu adalah kuasa. Jadi dia termasuk di kelompok yang pertama hendak melakukan perkara amar ma'ruf dan juga nahi munkar. Itulah mungkin sebabnya
Al-Imam Az-Zahabi masukkan hadis-hadis ini di dalam kitab. Di antara dosa besar yang seseorang itu boleh buat adalah pemimpin yang zalim, khianat dan sebagainya. Baik, balik semula kepada riwayat Abu Ubaidah. Nabi SAW bersabda, "Wallazi nafsi biyadih." Demi yang jiwaku berada di tangannya. Jadi kita ini muslim-muslimat seperti mana yang kita sebutkan, kita boleh bersumpah untuk perkara yang kita ingin berikan taukid, untuk berikan penekanan terhadap perkara tersebut penting. Kita boleh bersumpah dengan nama Allah semata-mata. Kalau kita bersumpah dengan nama selain daripada Allah, maka itu merupakan bentuk kesyirikan. Maksud kita menduakan Allah dari sudut itu. Allah Subhanahu Wa Taala boleh bersumpah dengan makhluknya. Demi masa, demi bulan, demi bintang, demi matahari dan sebagainya, untuk menunjukkan kebesarannya. Tapi kita sebagai makhluk, satu-satunya yang kita boleh bersumpah dengannya hanyalah pada nama Allah Azza wa Jal. Jadi Nabi mulakan sabdanya dengan sumpah. Maksudnya perkara yang Nabi nak sebutkan betul-betul penting. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Nabi SAW kata apa? Kamu hendaklah benar-benar menyuruh kepada yang ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, dan kamu hendaklah benar-benar mencegah kemungkaran. Jadi perkara yang paling boleh kita laksanakan pada perintah ini adalah orang yang paling dekat dengan kita. Siapa dia? Tak lain tak bukan ahli keluarga kita. Katalah kita itu sebagai suami, maka kita bertanggungjawab untuk memerintahkan perkara ini. Maksudnya suruh dia buat kebaikan. Kalau ada kesalahan pada isteri, suami tegur kepada isteri dan juga anak-anak. Kalau isteri pula tegur kepada anak-anak dan seterusnya. Kemudian pada riwayat berikutnya, Nabi SAW kata pada ayat berikutnya, wala ta'khudhunna ala yadil musi. Nabi SAW bagi tahu, hendaklah kamu ta'khudhunna ni maksudnya mengambil, ala yadil musi, tangan si pelaku keburukan. Maksudnya apa kat sini? Sekali lagi, hadis yang saya sebutkan tentang man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Kalau kamu lihat satu kemungkaran, maka hendaklah kamu mencegahnya dengan tangan. Dia paralel. Maksudnya seiringan dengan hadis ini. Yadil musib, maksudnya kita ambil tangannya itu untuk apa? Supaya dia jangan lagi mengerjakan perkara tersebut dengan kuasa salah satunya. Kemudian berikutnya Nabi SAW kata apa? Wala ta'turunnahu 'alal haqqi atra. Maka hendaklah kamu kembalikan dia itu ke jalan yang benar. Ambil tangan dia, suruh dia berhenti. Jangan buat kesalahan itu lagi. Bagi tahu dia ini yang benar. Kadang-kadang ada orang, dia kata jangan buat itu, jangan buat ini. Tapi dia tak bagi tahu perkara yang patut dia buat. Larang. Tapi kita tak tahu berikan mana satu yang betul. Satu lagi, di antara teknik, kalau kita sebut tentang psikologi orang buat kesalahan, ataupun kita nak mengubah sikap, salah satu teknik selain daripada kita kata jangan buat ini yang betul adalah kita berikan option. Kita berikan pilihan. Kalau awak tak mampu buat ini, awak buat ini dulu. Awak buat ini, buat ini. Kalau awak tak mampu buat ini, awak buat ini. Jadi itu merupakan teknik. Bahkan Nabi SAW juga menyebutkannya pada hadis ini. Baik, sekiranya kalau kita tidak mengerjakan perbuatan ini, muslim-muslimat, ini, apakah hadis ini semata-mata kepada pemimpin? Kalau kita lihat di situ kan, ada tak Nabi SAW sebut perihal pemimpin pada riwayat Abu Ubaidah tersebut? Tak ada. Tak ada. Jadi ini kembali semula kepada keumuman nusus, keumuman nas, terpakai untuk semua. Saya yang berbicara dan juga muslim-muslimat yang mendengar. Kalau kita tidak mengerjakan perbuatan tersebut, ada satu ancaman yang Nabi SAW sebutkan pada hadis ini. Apa dia? La yadhribannallahu biqulubi ba'dikum ala ba'din. Kalau kita terjemah
secara literal, perkataan la yadhriban, daraba boleh bermaksud pukul, boleh juga bermaksud mencampakkan. Bi qulubi ba'dikum, Allah Ta'ala akan mencampakkan bi qulubi ba'dikum, hati salah seorang ataupun sebahagian daripada kamu kepada sebahagian yang lain. Kalau kita lihat terjemahan pada buku itu, dia kata apa? Menanamkan permusuhan ke dalam hati sebahagian kalian terhadap sebahagian lain. Tapi sebahagian syarul hadis menyebutkan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala, kita sebutkan, mencampakkan hati sebahagian daripada kamu kepada yang lain. Macam ini. Satu orang ini, bila dia bergaul dengan kelompok yang lain, di mana kelompok tersebut tidak kena dengan jiwa dia, dia akan ada salah satu daripada dua keadaan. Saya sebut sekali lagi. Katalah kita ni bergaul, kita pindah ke kawasan yang baru, tempat kerja baru dan sebagainya, ataupun jumpa kawan-kawan baru, kelompok baru. Dan bila kita dapati kelompok tersebut tak kena dengan kita punya manhaj ataupun prinsip hidup, dia akan ada salah satu daripada dua kemungkinan. Dia tak akan ada yang ketiga. Apa kemungkinan yang pertama? Kemungkinan yang pertama adalah kita pertahankan kita punya prinsip manhaj dan kita jauhkan daripada kelompok tersebut. Satu. Ataupun dia boleh jadi yang kedua. Kita tetap bergaul dengan mereka dan kita akan menggadaikan sedikit sebanyak kita punya prinsip dan juga pegangan hidup. Jadi dalam hadis ini, Allah Subhanahu Wa Taala kata apa? Nabi SAW kata apa? Allah Ta'ala akan mencampurkan hati sebagian kamu dengan sebagian lain. Jadi sama ada kelompok yang menyuruh kepada amar ma'ruf nahi mungkar itu menang, lalu yang asalnya tidak bagus akan mengikuti kelompok yang menyuruh kepada amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Akhirnya komuniti tersebut akan menjadi bagus. Ataupun kelompok yang menyuruh kepada amar ma'ruf dan juga nahi mungkar ini makin melemah, maka mereka akan mengiyakan kesalahan dan juga dosa yang kelompok majoriti amalkan. Dia dalam dakwah ini dia tidak ada satu hitam putih. Tapi prinsipnya adalah kita tidak kita sebut apa dia? Kalau kita buka syarah hadis terhadap hadis ini, mereka sebut mujalasah. Mujalasah ni maksudnya kita sering duduk bersama dengan mereka. Sebenarnya bukan sekadar kita sebutkan apa, kaum muslimin yang lebih teruk, sebab kaum muslimin juga ada pelbagai manhaj. Tapi kadang-kadang kita sering terlupa. Di antara kelompok kaum muslimin yang berbeza manhaj dengan kelompok kafir, mana satu lebih ringan untuk kita bergaul? Pastinya dengan kelompok kaum muslimin, walaupun dia sedikit sebanyak melakukan kesalahan ataupun berbeza manhaj berbanding dengan kelompok kafir. Ini secara umum. Satu. Jadi saya nak pergi kepada persoalan. Katalah kita nak memerlukan satu dalam bab dunia dan tidak ada dekat dengan kita ketika mana kita perlukan benda tersebut. Contohnya macam kita nak repair kereta gitu kan. Kita sangat terdesak. Tiba-tiba kat situ tak ada orang kecuali yang bukan Islam. Kita pergi ke tidak? Kita pergi. Dia tidaklah menjadi satu kesalahan untuk bergaul dengan mereka. Tapi untuk mujalasah, untuk kita sering duduk, sering sembang, ngajak datang ke rumah, melepak sekali, yang bahasa kita itu melepak sekali, maka itu termasuk di dalam nas-nas yang kita biasa sebutkan. Jadi itu maksudnya mujalasah, sering kali duduk. Di antara dua itu saja. Sama ada kita tak selesa, kemudian kita jarang bergaul dengan mereka, ataupun kita nak bergaul dengan mereka, kita terpaksa mengurangkan ataupun melonggarkan sedikit prinsip hidup yang kita pegang. Baik. Kalaulah benda tersebut berlaku, apa akan jadi? Nabi SAW sebut, thumma la yal'anannakum kama la'anahum, yakni Bani Israel, kemudian kamu akan mendapat laknat. Laknat siapa?
laknat Allah Subhanahu wa taala, yakni Bani Israel, seperti mana kelompok Bani Israel. Siapa di kalangan Nabi Bani Israel? Ada Daud, ada Musa, ada Isa dan sebagainya. Jadi Nabi SAW sebut seperti mana, ini sebab Allah sendiri sebut dalam Al-Quran, di mana Nabi mereka sendiri melaknat kaumnya. Kerana apa? Kerana kemungkaran yang mereka lakukan. Sekali lagi muslim-muslimat, hadis ini tidak berbicara direct kepada pemimpin. Jadi kita faham, dia terpakai untuk semua sekali. Ini tanggungjawab kita. Depan mata kita ada kemungkaran budak buat, kita tegur. Di media sosial ada kemungkaran, kita tengok, kita tegur. Di grup WhatsApp ada kemungkaran, kita tegur. Tapi kenapa Imam Az-Zahabi bawakan nas ini seperti mana yang kita sebutkan tadi? Kerana man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, barang siapa yang nampak kemungkaran, maka hendaklah dia mengubah dengan tangannya. Tangan yang kat situ merujuk kepada kuasa. Dan sinonim pemimpin ini memiliki kuasa. Baik. Dari Aghlab ibn Tamim telah meriwayatkan kepada aku Al-Mu'alla bin Ziyad dari Muawiyah bin Qurrah, dari Ma'qil bin Yasar, dari Nabi SAW, beliau bersabda, sinfani min ummati la tanaluhuma syafa'ati, sultanun zalumun ghashum wa ghalin fid din, yashhadu alaihim wa yabra'u minhum. Hadis ini berbicara berkenaan dengan syafaat. Para ulama menyebutkan, apabila kita menghimpunkan kesemua nas-nas berkenaan dengan syafaat, maka nas syafaat itu mencapai darjat mutawatir. Mencapai darjat mutawatir. Mutawatir ni muslim-muslimat terbahagi kepada dua bahagian. Satu mutawatir lafzi, satu lagi mutawatir ma'nawi. Mutawatir, tahu kan mutawatir? Apa hadis mutawatir? Mutawatir adalah satu bentuk periwayatan daripada Nabi SAW kepada kelompok yang ramai, kepada kelompok yang ramai, kepada kelompok yang ramai. Disebabkan kelompok yang ramai itu mustahil terjadinya pendustaan. Al-Quran diriwayatkan secara mutawatir lafzi. Secara lafaz itu memang itu tak berubah dan mustahil untuk diubah. Itu sebab kita tak tanya sanad Quran. Engkau mengaji tak dulu? Aku mengaji. Engkau punya sanad mana? Riwayat daripada siapa? Kita tak tanya. Sebab apa? Al-Quran diriwayatkan secara mutawatir lafzi. Dan hadis berkenaan dengan syafaat, bila kita himpunkan, kita boleh simpulkan hadis berkenaan syafaat adalah mutawatir ma'nawi. Jadi sabit adanya syafaat. Nak bagi faham syafaat ni maksudnya pertolongan yang manusia perlukan dekat akhirat. Malaikat ada syafaatnya. Allah Subhanahu Wa Taala berikan syafaat. Dan Nabi SAW dekat akhirat boleh memberikan syafaat. Bukan maksudnya Nabi itu berkuasa, tetapi kita boleh minta Nabi SAW tolong untuk kita itu dijauhkan daripada azab dekat akhirat. Jadi hadis ini cerita tentang ada dua golongan di kalangan umat ini yang tidak mendapat pertolongan Nabi pada hari akhirat, di mana hari tersebut tidak ada tukar ganti melainkan dosa pahala, dan tidak ada yang boleh menolong kita terlepas daripada azab seksa melainkan Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga dengan izinnya. Dengan izinnya itu maksudnya di antaranya adalah Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan Nabi SAW, para malaikat dan juga orang-orang soleh untuk berikan syafaat. Jadi ada dua golongan yang tidak mendapat syafaat tersebut. Satu, sultanun zalumun ghashum. Kelompok yang pertama adalah sultan. Kita juga faham sultan iaitu penguasa. Zalumun, zalim, ghashum.
Ghashum ni daripada perkataan ghash yang pernah kita huraikan pada sesi yang sebelum ini. Jadi penguasa kat sini seperti mana yang kita sebutkan tadi, bila kita baca nas-nas berkenaan dengan kepimpinan, dia boleh merujuk kepada khalifah yang besar ataupun mana-mana orang yang diberikan tanggungjawab untuk memimpin manusia. Di bawahnya itu ada orang yang dia itu dipertanggungjawabkan. Ketua jabatan termasuk tak dalam hadis ni? Termasuk dalam hadis ni. Bos di pejabat termasuk tak dalam hadis ni? Termasuk dalam hadis ini. Kalau dia melakukan kezaliman, maka dia juga tidak akan diberikan syafaat pada hari kiamat oleh Nabi SAW. Itu satu. Yang kedua, wa ghalin fid din. Kelompok yang kedua adalah pelampau dalam agama. Pelampau tu apa maksud dia? Melebihi daripada had. Nabi SAW kita hormat dia dengan salawat. Kalau kita pergi ziarah makam Nabi ataupun kubur Nabi, maka kita salawat, salam. Tidak sampai ke makam ataupun tidak sampai kepada kedudukan untuk kita sembah kubur Nabi. Nabi itu dia manusia, tapi dia tak sama macam manusia lain. Itu kalau kita nak ambil dari sudut Nabi SAW sebagai kita nak beragama. Itu maksudnya di antara rukun iman kita adalah percaya kepada para anbiya dan juga rasul. Tapi kita tidak menjadikan mereka itu kepada makam Tuhan. Solat subuh 2 rakaat. Kita hari itu rasa cergas. Badan dah fit gitu kan. Kata nak solat subuh 4 rakaat lah. Boleh tak boleh? Itu merupakan ghalin. Hadis ini juga dia paralel ataupun selari dengan hadis berkenaan dengan bid'ah. Bid'ah apakah termasuk dalam ghalin fid din? Ya. Bid'ah termasuk dalam melampaui batas agama. Apa jadi kat mereka ni? Yashhadu alaihim. Mereka itu dipersaksikan, diperhitungkan baik buruk amalan mereka, wa yabra'u minhum, kemudian Allah Subhanahu wa taala berlepas diri daripada mereka. Jadi kenapa Imam Az-Zahabi bawa riwayat ini? Sebab sultan zalim, penguasa yang zalim, dia tidak akan mendapat syafaat Nabi SAW. Kenapa orang melampau-lampau dalam agama? Ada berapa sebab kenapa orang melampau-lampau dalam agama. Pernah tengok tak orang wuduk? Ini contoh lazim. Orang wuduk basuh tangan sampai berapa kali dah, sampai terkupas kulit ni. Masih lagi tak sah, dia kata tak masuk, dia punya niat tak masuk. Itu melampau dalam agama. Apa punca dia? Satu, kerana kejahilan dan juga tidak faqih dalam beragama, ataupun ilmunya separuh-separuh. Satu, tidak faqih dalam agama, jahil. Kalau dia faqih, syubhat dalam pemikiran itu akan terangkat. Itu tak boleh. Kita sepatutnya kita meletakkan urusan dunia kita ini sesuai dengan agama. Bukan kita meletakkan agama sesuai dengan urusan agama kita. Jadi itulah menjawab persoalan. Apakah salah untuk jogging? Kawan-kawan kat sini banyak jogging Baitul Salam ini. InsyaAllah jadi Baitul Sihah. Bukan Baitul Tahzir, insyaAllah bukan Baitul Tahzir. Dia sebenarnya tahzir itu bukanlah tahzir, tapi dalam bab memberikan nasihat. Cuma mungkin sebab konotasi tahzir itu sering kali dimomokkan, sehingga kan bila kita bagi nasihat, orang akan menganggap itu merupakan satu tahzir. Sedangkan tahzir tak begitu. Tahzir kita kata agama ni tak boleh terpakai dah. Tapi kadang bila kita sebut nasihat, orang yang menganggap itu sebagai tahzir. Itu tak betul. Kalau dah sering kali kita berikan nasihat, kata itu tahzir,
maka itu akan menyebabkan kita bermusuh. Kita boleh bagi nasihat ke orang, dan juga orang juga boleh memberikan nasihat kepada kita. Dia bukan sebenarnya baitul tahzir, dia baitul nasihah. Banyak sangat ada baitul ni. Baitul sihar, baitul tahzir, baitul macam-macam bait lah. Tapi yang paling orang suka baitul apa? Itu memang layak kena tahzir. Satu, alhamdulillah dakwah kita berkesan. Maksudnya dakwah itu sampai. Syukur alhamdulillah. Tinggal lagi kita perlu berikan penjelasan kepada isteri tersebut. Tak begitu. Jadi alhamdulillah, satu, dakwah kita sampai. Yang kedua, kita berikan penjelasan kepada yang salah faham. Itu ajalah. Tak kisahlah baitu apa pun, yang penting alhamdulillah tempat ni tempat yang mudah-mudahan ada kebaikan. Mana dah tadi? Baik, berikutnya. Muhammad ibn Jahadam, muka surat 126 lagi. Sebelum kita berpindah kepada 127. Muhammad ibn Jahadah berkata, dari Atiyah dari Abu Sa'id al-Khudri secara marfu', asyaddan nasi 'adzaban yaumal qiyamati imamun ja'ir. Manusia yang paling pedih azabnya pada hari kiamat adalah imamun ja'ir, seorang pemimpin yang zalim. Kemudian Nabi SAW, kita pindah ke muka surat 127, bersabda, Ayyuhan nas, muru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar qabla an tad'u Allah fala yastajibu lakum wa qabla an tastaghfiruh fala yaghfiru lakum. Innal ahbara minal yahudi wal ruhbani minal ansara lamma tarakul amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar la'anahumullahu 'ala lisani anbiya'ihim thumma 'ammahum bil bala'. Baik, riwayat ini lebih kurang seperti mana riwayat pada muka surat 126. Sabda Nabi, wahai manusia, muru bil ma'ruf, hendaklah kamu menyuruh kepada kebaikan. Wanhau 'anil munkar, dan mencegah kepada kemungkaran. Di antara menyuruh kepada kebaikan dan juga mencegah kemungkaran, mana satu lebih mudah dan mana satu lebih susah? Suruh buat baik ataupun jangan buat jahat? Dua-dua susah. Yang lebih mudah adalah suruh buat baik. Sebab biasanya orang kita sebut apa? Tidak menyanggahi kita. Kalau kita kata solat, kalau kita kata sedekah, kita kata infak, puasa, mereka tahu benda tersebut bagus. Tapi malangnya kadang-kadang benda bagus ni pun orang tak buat. Maksudnya kita itulah, kita tak suruh. Kadang ada WhatsApp keluarga gitu kan, kita forward je poster-poster yang dibuat tu. Perlu modal tak? Saya kira tak perlu modal pun. Modal data kita tu je lah. Itu kadang kita tak buat, ataupun kadang segan. Segan tu mungkin sebab kita punya akal itu sendiri dimomokkan. Nanti apa orang kata. Padahal benda tu tak berlaku pun. Kalau orang nak kata pun, apa masalahnya? Kan? Tetapi yang lebih sukar di antara kedua ini adalah mencegah kemungkaran. Kerana apa? Kerana dia dimembabitkan. Kadang-kadang orang tergores dia punya maruah, ego. Jadi di antara dua itu, yang lebih sukar sebenarnya adalah mencegah kemungkaran. Tapi apakah kita perlu meninggalkan? Tak, kita kena buat juga. Dalam masa yang sama, kadang-kadang ada orang mencegah kemungkaran, kita tidak pergi support kat dia. Dahlah kita sendiri tak boleh buat. Dahlah kita sendiri tak boleh pergi tegur. Kita pula pergi blame orang yang tegur tersebut. Kadang ada orang pergi jawab syubhat.
Sudahlah, kita tak boleh jawab syubhat tersebut, kita pergi condemn pula orang yang menjawab syubhat. Kalau terror sangat, pergi buat. Kita sokong sama-sama. Jadi ini sikap yang tak bagus sebenarnya. Okay. Kita perlukan dua. Kita tetap memerlukan dua. Ada orang yang mungkin excellent dalam bab menyuruh buat baik. Ada orang pula excellent dalam bab menyuruh orang jangan buat kejahatan. Dua-dua kita perlukan. Dakwah ini sifatnya adalah komplementari dan juga kolaborasi. Mustahil kita ini ada kepakaran dalam semua bidang. Doktor saja. Doktor gigi tak boleh buat jantung. Bahkan doktor gigi juga ada yang buat braces, ada yang buat tampal, ada yang cabut saja. Doktor yang buat tampal, dia tak boleh buat braces. Dia kena ada kepakaran yang lain. Peguam, ada peguam syar'i, ada peguam sivil, ada yang jenayah itu, jenayah ini. Jadi kita ni, asatidah juga sama, sahabat-sahabat juga sama. Kepakaran kita itu tidak sama. Jadi, oleh kerana itu, kita mengakui dan kita terpaksa mengakui dakwah itu, dia punya unsur adalah kerjasama. Yang penting, kerjasama. Tak perlulah kata saya lebih excellent dalam bab ni. Orang pun tahu. Dan kadang-kadang ada orang ni mungkin ikhlas dia tu lebih kepada Allah Ta'ala. Jadi ada perkara bagus yang dia tak cerita ke orang. Jadi kita husnuzan. Husnuzan kepada saudara kita seagama. Baik. Kalau tadi riwayat pada muka surat 126, Allah Subhanahu Wa Taala akan mencampur adukkan perasaan kita itu, kesolehan dan juga kemungkaran, dan kita akan mendapat laknat. Pada riwayat muka surat 127 ini, ada satu lagi kesan kalau kita tidak mencegah kemungkaran dan juga menyuruh orang buat bagus, buat kebaikan. Apa dia? Qabla an tad'ullaha fala yastajibu lakum. Di mana tempat itu kerana banyaknya maksiat, tak ada orang nak buat baik. Kamu berdoa kepada Allah Ta'ala macam mana sekalipun, Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak nak makbulkan, tak nak istijabahkan. Kenapa begitu? Kenapa? Apa reason ataupun logik di sebalik tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tidak memustajabkan doa kita? Apa kaitannya? Para ulama menyebutkan kaitannya adalah kerana bila kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala sesuatu perkara, tapi dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala minta kita buat perkara itu, kita tak buat. Apa dia? Allah Ta'ala minta kita buat amar ma'ruf nahi mungkar, kita tak buat, kemudian kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebagai timbal balas, Allah Ta'ala kata, buat amar ma'ruf nahi mungkar, kamu tak nak buat, sekarang kamu doa kepada aku tak nak istijabahkan. Jadi itu sebab Nabi SAW kata, qabla an tad'ullaha fala yastajibu lakum, dan wa qabla an tastaghfiruhu fala yaghfiru lakum. Dan kalau kamu minta ampun kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala juga tak mau ampunkan. Sebab kamu sendiri tak buat apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Maka seolah-olah Allah Ta'ala kata, aku juga tak mau ampunkan dan juga tak mau berikan apa yang kamu nak. Kemudian Nabi SAW sebutkan, innal ahbara minal yahudi wal ruhban minan nasara lamma tarakul amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar la'anahumullah. Contoh telah pun ada di kalangan umat sebelum ini, Yahudi dan juga Nasrani punya pendeta. Pendeta kita sebut apa? Tokoh agama. Mereka tak mau menyuruh kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Lama-lama benda tersebut yang dulu dianggap dosa, lama kelamaan menjadi normal. Dah tak ada apa. Allah Subhanahu Wa Taala akan melaknat mereka. Seperti mana kaum ini, Yahudi dan juga Nasrani, dilaknat di atas
lisan para nabi mereka, dan kemudian Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan bala, iaitu ujian terhadap masyarakat. Jadi kesimpulan daripada hadis ini, tidak mengerjakan amar ma'ruf nahi mungkar merupakan salah satu sebab doa kita itu tidak dikabulkan oleh Allah Ta'ala, dan punca kenapa kita menerima ujian. Baik, Nabi SAW pada riwayat berikutnya bersabda, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun." Barang siapa yang mengada-adakan suatu perkara dalam urusanku, yang perkara tersebut bukan darinya, maka ia tertolak. Seolah-olah Al-Imam Az-Zahabi datangkan riwayat ini, di antara tugas pemimpin adalah untuk menjaga agama. Untuk menjaga agama jangan sampai ditokok tambah. Kemudian riwayat berikutnya, Nabi SAW bersabda, "Man ahdatha hadathan aw awa muhdithan fa'alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. La yaqbalullahu minhu sarfa wala adla." Barang siapa yang mengada-adakan satu perkara atau melindungi orang yang mengadakan satu perkara, maksudnya yang pelaku bid'ah dan juga orang yang mempertahankan bid'ah itu sendiri, maka dia akan menerima laknat daripada Allah, malaikat dan juga an-nasi ajma'in. La yaqbalullahu minhu sarfa, Allah tidak akan menerima amalan mereka, wala adlah, wajib ataupun sunat. Baik, berikutnya, ini yang baharu berkenaan dengan pemimpin. Muka surat 128. Nabi SAW bersabda, "Man la yarhamu la yurham." Kemudian pada riwayat berikutnya, "La yarhamuhumullah man la yarhamun nas." Sesiapa yang tidak menyayangi, maka dia juga tidak disayangi. Allah tidak akan menyayangi ataupun merahmati bagi orang yang tidak merahmati ataupun menyayangi orang lain. Apa maksudnya? Nak jadi pemimpin, dia kena menghimpunkan beberapa perkara dalam jiwa dia. Nak jadi pendidik ni mudah ke susah? Susah kan? Tengoklah orang yang ada anak, susah dia nak tarbiyah anak. Cikgu kat sekolah, susah dia nak tarbiyah ataupun mendidik anak murid. Dia kena menghimpunkan di antara ketegasan dan juga ihsan, kasih sayang. Terlebih tegas akan menyebabkan yang di bawah itu memberontak. Terlebih, kita taklah sebut terlebih ihsan ataupun terlalu longgar, boleh semua, akan menyebabkan generasi itu akan menjadi rosak. Inilah yang susah sebenarnya nak balance. Dan pemimpin juga dia kena ada sifat seperti itu. Kadang-kadang ada pemimpin fikir dengan ketegasanlah rakyat menjadi bagus. Dari satu sudut betul, tapi tidak semestinya. Sebab bila kita sebut tentang kasih sayang dan juga rahmat, maka dia sama dengan ar-rifq. Rifq itu apa? Rifq ni maksudnya kelunakan, sopan santun, cakap lembut, tegur secara apa, tak kasar gitu kan. Ini bertepatan dengan satu lagi riwayat yang saya fikir muslim-muslimat juga biasa mendengarnya. Kalau cerita bab rumah tangga, mesti kadang-kadang hadis ini akan disebutkan. Apa dia? Inna rifqa la yakunu fi syai'in illa zanahu. Sesungguhnya rifq maksudnya kelembutan, kelunakan. Dia tidaklah menjadikan perkara tersebut kecuali dia akan memperelokkan. Maksudnya kasih sayang itu kelunakan, katalah ketua keluarga sebut elok-elok dengan isterinya, tegur elok-elok dengan isterinya, ataupun tegur elok-elok dengan anak-anaknya, maka dia akan mencantikkannya. Dan Nabi SAW sebut, wala yunza'u minhu min syai'in illa syanahu.
Dan kalau tidak ada rifq, maksudnya kelunakan, cakap kasar, benda yang ditegur betul, tapi ditegur secara kasar. Nabi SAW kata apa? Kalaulah ar-rifq itu tidak ada pada sesuatu, di pejabat ke, di keluarga ke, di mana-mana, maka dia akan memperhodohkannya. Jadi kasih sayang ni, cakap lembut akan mencantikkan satu perkara. Kalau benda tersebut tak ada pada perkara itu, maksudnya keluarga, pejabat dan sebagainya, benda itu akan nampak hodoh. Jadi rahmat ini, muslim-muslimat, kalau kita sendiri, siapa yang patut kita rahmati dahulu? Kasih sayang itu patut tumpah kepada siapa? Semua. Ya. Satu yang patut kita berikan kasih sayang di Allah Rasul tu, itu dah tentu dah. Satu yang patut paling kita lembut dan juga lunak adalah terhadap ahli keluarga. Tapi kadang orang sebaliknya kan, yang luar itu dia lemah lembut, tapi dalam keluarga tu dia kasar. Satu, yang kita kena berlemah lembut adalah dengan keluarga sendiri. Yang kedua adalah dengan kaum muslimin. Yang ketiga dengan manusia secara umumnya. Kafir tak kafir, muslim tak muslim, kita juga kena berikan rahmat kita ke dia. Keadilan maksudnya. Dan yang keempat adalah makhluk-makhluk lain. Binatang contohnya. Baik. Berikutnya, Nabi SAW bersabda, masih lagi pada muka surat 128, "Ma min amirin yali umural muslimin thumma la yajhadu lahum wa yansahu lahum illa lam yadkhul ma'ahumul jannah." Nabi SAW bersabda, "Ma min amirin," tidaklah seorang amir, pemimpin, yali umural muslimin, yang menguruskan urusan kaum muslimin, thumma la yajhadu lahum, kemudian dia tidak bersungguh-sungguh menguruskan. Ada tak pemimpin seperti itu? Ada. Dia nak jawatan tersebut, dia sandang, dia pegang. Tapi apabila diberikan kepimpinan terhadap dia, dia tak buat secara bersungguh-sungguh. Apa maksud tak berbuat secara bersungguh-sungguh? Buat sambil lewa. Hak tidak ditunaikan. Itu maksudnya la yajhad, tak bersungguh-sungguh. Wa yansahu lahum. Yansah ni maksudnya memperelokkan, daripada perkataan nasah. Maksudnya jawatan dia pegang tu tak elok dia pegang. Urusan kaum muslimin tu jadi tak bagus. Maka Nabi kata apa? Illa lam yadkhul ma'ahumul jannah. Ketika mana kaum muslimin masuk ke syurga, maka pemimpin ini akan tertahan. Kemudian riwayat berikutnya, Nabi SAW bersabda, "Man wallahu Allahu syai'an min umuril muslimin fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim fahtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yaumal qiyamah." Jadi bila kita baca, muslimat sekalian, hadis-hadis berkenaan dengan kaum muslimin pula, hadis-hadis berkenaan dengan kepimpinan, sama ada khalifah ataupun secara umumnya, nak jadi pemimpin ni bukanlah perkara yang mudah. Kalau kita faham nas-nas ini, nescaya kita orang pertama kalau nak dilantik kita akan tolak. Di antaranya hadis ini. Hadis ini sebenarnya merupakan kisah daripada Abu Maryam Al-Azdi. Kalau muslim-muslimat tengok riwayat 118 tu, riwayat kedua sebelum terakhir. Ini sebenarnya kisah Abu Maryam Al-Azdi. Abu Maryam Al-Azdi satu hari dia jumpa dengan Muawiyah. Muawiyah merupakan sahabat Nabi SAW yang memimpin di negara sebelah Syam. Muawiyah bin Abi Sufyan.
Jadi Abu Maryam Al-Azdi seorang sahabat Nabi. Dia masuk jumpa dengan Muawiyah. Muawiyah gembira dengan kedatangan Abu Maryam Al-Azdi. Kemudian dia kata, apa khabarmu dan sebagainya. Kemudian Abu Maryam kata dekat Muawiyah, dia kata, aku datang berjumpa dengan engkau ni wahai Abu Muawiyah, untuk menyampaikan sepotong hadis yang aku dengar sendiri daripada Nabi SAW. Jadi kesimpulan awal ataupun pengajaran awal daripada riwayat ini adalah kita ni bukan sekadar kita kata pemimpin itu salah, pemimpin ini salah, dia buat tak betul. Tapi kita juga ada peranan dan juga tanggungjawab. Tanggungjawab kita apa dia? Berikan nasihat. Jadi ini dua sahabat Nabi SAW, Abu Maryam Al-Azdi dan juga Muawiyah. Jadi dia datang semata-mata untuk berikan nasihat kepada Muawiyah. Apa hadis yang Abu Maryam Al-Azdi dengar daripada Nabi? Hadis ini dia sebut dekat Muawiyah. Katanya apa? Man wallahu Allahu syai'an. Siapa yang Allah Subhanahu wa taala berikan tanggungjawab ataupun kepercayaan untuk mengatur urusan kaum muslimin. Kemudian dia buat apa? Fahtajaba duna hajatihim. Kemudian ihtajaba ni maksudnya dia menghalang. Kan hijab tu menghalang apa? Muslimat pakai hijab, dia menghalang kita nampak dia punya aurat, rambut dan sebagainya tu. Jadi fahtajaba tu dia menghalang rakyat untuk sampai kepada dia. Tu susah sebenarnya nak jadi pemimpin ni. Kena on call 24 jam 7 hari seminggu. Fahtajaba dunya hajatihim. Jadi bila orang tu dihalang berjumpa dengan pemimpin, maka segala hajat yang dia nak pemimpin itu buat ataupun dia perlukan daripada pemimpin tersebut confirm tidak tertunai. Itu maksudnya fahtajaba duna hajatihim. Dia halang orang, susah nak orang nak berjumpa dia. Lalu hajat orang itu yang patut menjadi tanggungjawab, memang tanggungjawab dia, tak tertunai. Wa khallatihim wa faqrihim, kepentingan mereka dan juga apa yang mereka perlukan tak dapat. Sebab apa? Dia halang orang daripada nak jumpa dia. Allah Subhanahu wa taala balas tak pada hari kiamat? Allah juga akan balas pemimpin seperti ini pada hari kiamat. Ini kita sebut al-jaza min jinsil amal. Balasan daripada sejenis. Apa maksud balasan daripada sejenis? Orang ni dekat dunia, dia halang rakyat daripada berjumpa dengan dia. Dia halang orang bawahan untuk berjumpa dengan dia sebagai ketua. Maka pada hari kiamat, Allah Subhanahu wa taala akan membalas perkara yang sama. Nabi kata apa? Ihtajaballahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yaumal qiyamah. Maka Allah juga pada hari kiamat tidak akan berjumpa dengan orang ini. Ihtajab maksudnya berhijab, tertegah, dan dia nak minta apa yang dia perlukan pada hari kiamat, Allah Subhanahu wa taala tidak akan tunaikan. Jadi ini merupakan teguran Nabi SAW kepada semua ketua. Tegurannya apa? Permudahkan urusan orang, dan sekiranya ada orang nak berjumpa dengan kita, memang urusan tu di bawah tanggungjawab kita. Contoh apa? Nazir masjid. Nazir ni lantikan ke ataupun dia minta sendiri? Minta sendiri Nazir masjid, ketua kampung. Lantikan. Lantikan kalau dia terima, kemudian dia susah untuk kita jumpa dia. Dia juga termasuk dalam hadis ini. Secara sengaja, bukan tak sengaja. Maksudnya memang dia itu susah untuk dijumpa. Sampaikan hajat kita perlukan, maka dia tak dapat tunaikan. Kalaulah begitu, muslim-muslimat, ada ketua begitu, katalah kita terkena situasi ni, orang susah nak jumpa kita sebabkan kita sibuk sangat, maka adalah baiknya untuk kita meletakkan jawatan ataupun bincang, kata selayaknya bukan saya berada pada tempat ini sebab orang susah nak jumpa saya pun susah nak jumpa orang, berikan kepada orang lain. Kalau tak, maka balasan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Baik, kemudian Nabi SAW bersabda, Al-Imamul Adil yudhilluhu Allahu fi dhillihi.
seorang pemimpin yang adil, maka dia berada pada naungan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Dan riwayat yang terakhir insya-Allah pada malam ini sebelum kita berhenti, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-muqsituna ala manabir min nurin, alladzina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu." Hadis ini muslimat, ada tak cerita pasal pemimpin? Tak ada. Tapi pemimpinlah orang pertama yang kena take note sebab dia pegang kuasa. Al-muqsitun, orang-orang yang adil. Dia berbeza dengan al-qasitun. Al-qasitun dia lebih kurang sama je, muqsitun dan juga al-qasitun. Di dalam Al-Quran, bila Allah Subhanahu wa taala sebut al-qasitun, maka ia merujuk kepada orang yang fajir, orang yang buat dosa, orang yang zalim. Buktinya dalam pada surah Al-Jin, Allah Subhanahu wa taala sebut, "Wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba." Adapun orang-orang fajir, orang yang buat dosa ini, maka pada hari kiamat mereka itu akan menjadi bahan bakar api neraka. Lebih kurang perkataannya al-muqsitun dan juga al-qasitun. Al-qasitun adalah orang yang zalim, fajir. Al-muqsitun adalah orang yang adil. Orang yang adil ini ala manabira min nurin, maka Allah Subhanahu wa taala akan letakkan dia di tempat yang tinggi. Manabir, manabir kita sebut sebagai mimbar. Mimbar lah bahasa Melayu, tempat yang ditinggikan supaya orang boleh nampak. Kenapa? Sebagai satu kemuliaan untuk dia kerana dia berbuat adil pada orang di bawah dia dekat dunia. Siapa dia? Alladzina ya'diluna fi hukmihim, iaitu orang yang berbuat keadilan pada penghukumannya. Bila ada bertelagah, orang jumpa dia, dia berikan pengadilan sewajarnya dengan adil. Wa ahlihim, dan juga ahli keluarganya. Ahli keluarga ke sini merujuk kepada isteri-isteri dan juga anak-anak. Kalau dia ada kalau dia ada memiliki lebih daripada satu isteri, maka dia berbuat adil. Kalau dia ada lebih daripada satu orang anak dan dia berbuat adil kepada anak-anaknya, maka dia juga termasuk di dalam hadis ini. Wa ma walu, dan juga orang yang berada di bawah jagaannya. Maka ini merupakan salah satu kita sebut kelebihan, fadilat pemimpin yang berbuat adil. Di antaranya apa? Dia akan berada di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah dia itu akan Allah Ta'ala tinggikan di atas mimbar yang daripada cahaya, supaya orang nampak dia sebagai satu kemuliaan. Jadi wallahu alam, insya-Allah kita akan sambung lagi pada sesi yang akan datang, sebab banyak riwayat-riwayat yang Imam Az-Zahabi bawa ketika membahaskan berkenaan dengan dosa berkenaan dengan kepimpinan. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada sesi yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.